Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, pagi tadi penamaan calon. Ada satu angka yang cukup besar. 596. 596 orang calon nak merebut 73 kerusi. Kerusi hanya ada 73. Tapi nak beratur jadi YB sekarang ada 600 orang. Hampir 600 orang. 596 orang nak jadi 73 YB. Purata satu kerusi, 8 calon. Paling kurang pun 4 calon. Hanya beberapa kerusi. Puratanya 9 orang, 10 orang, 11 orang. Ada satu kerusi, 2, 3 kerusi yang paling banyak, 14 orang calon. Jadi purata sekarang, setiap kerusi 8 calon. Macam mana kita pilih? Sudah tentu kawasan masing-masing ada dinamik macam-macam. Apa keputusan dia? Apa hasil dia? Kemungkinan besar undi akan pecah. Kalau kasa menanjung pilihan raya, biasa kita satu lawan satu. Kalau tak satu lawan satu pun paling banyak tiga penjuru. Tiga penjuru. Undi sudah pecah. Dapat 40% sudah menang. Dapat 45% dia sudah jadi terpilih. Tapi sekarang kat Sabah ini, sembilan calon, sepuluh calon. Undi pecah. Kalau nanti besok, mungkin dapat 25% pun boleh jadi YB. Jadi undi akan pecah. Macam mana? Maksudnya, kemungkinan besar pada 29 hari bulan nanti, tak ada satu parti, tak ada satu gabungan yang boleh menang lebih separuh daripada kerusi Dewan Undangan. Tak ada mana-mana satu gabungan secara bersendirian, secara solo boleh membentuk kerajaan negeri. Ini hakikat di Sabah. Jadi kalau ada mana-mana parti, dia cakap, dia satu orang boleh tubuh kerajaan. Itu tipu diri sendiri. Itu tipu rakyat. Jangan percaya kepada parti yang dia kata dia boleh tubuh kerajaan dengan sendiri. Ini cakap hebat tetapi tak boleh deliver. Jadi apa kesan dia? Kesan dia ialah lepas pilihan raya nanti walaupun sekarang bertanding, walaupun sekarang berlawan, lepas 29 kena duduk bincang juga. Kalau gabungan ini menang 20 kerusi, gabungan B menang 15 kerusi, gabungan C menang 10 kerusi. Ini gabungan-gabungan parti-parti kena duduk bincang macam mana nak tubuh kerajaan negeri. Ini hakikat politik pada hari ini. Jadi apa yang kita minta ialah tuan-tuan dan puan-puan, pengundi-pengundi Sabah, khususnya di Kota Kinabalu ini kena undi dengan strategik. Kena undi kepada calon-calon pakatan harapan. Kerana pakatan harapan bukan peneraju. Kita bertanding tak banyak 22 kerusi. Kita tahu kita punya kekuatan hanya bertumpu di kawasan-kawasan bandar di Kota Kinabalu, di Sandakan, di Tawau mungkin sikit. Jadi di Kota Kinabalu ini ada beberapa kerusi yang kita lawan. Ada 8 kerusi yang kita lawan di bawah PH. Ada DAP, ada Keadilan. Jadi kita harap pengundi-pengundi Kota Kinabalu undi dengan strategik. Pilih calon Pakatan Harapan supaya mereka wakil kerajaan persekutuan dalam kerajaan di Sabah. Mengapa perlu calon Pakatan Harapan? Sebab dia boleh jadi jambatan antara Putrajaya dengan Kota Kinabalu. Dia boleh jadi kawan yang membina jambatan ini. Sebab kita punya pengurusi Perdana Menteri. Kalau adun, -adun ada isu, ada masalah, ada cadangan, boleh terus rujuk kepada Perdana Menteri. Ini kelebihan kita pada hari ini. Jadi saya harap pengundi-pengundi kena bijak, kena strategik. Jangan tertipu dengan sentimen, mesti parti lokal, mesti parti tempatan. Tak semestinya sekarang parti tempatan banyak, berpecah banyak. Banyak puluhan parti tempatan nak bertanding. Jadi kita jangan pecahkan undi kita. Kalau kita punya undi pecah-pecah kita tak kuat. Jadi di Kota Kinabalu ini mesti satukan undi kita bagi kepada PH. Api-api, Luyang, Likas, Tanjung Aru, Pertagas, Inanam. Kita kena menangkan semua kerusi-kerusi ini. Boleh? Yeah. Kalau begitu, paling kurang PH sudah ada lebih kurang 10 kerusi dah. Di sekitar Kota Kinabalu saja. Kalau campur lain-lain mungkin ada 15 kerusi. Kita lawan 22. Kalau boleh menang 15 kerusi itu kira hebat. Kalau 15 kerusi kita sudah ada satu blok. Satu blok yang menjadi penyumbang ataupun menjadi penentu kepada kerajaan negeri yang baru. Jadi saya harap kita kena strategik, kita kena bijak, kita kena pastikan kepentingan rakyat Sabah dipelihara, dipertahankan supaya kita ada hubungan baik antara persekutuan dengan negeri. Ini mesej yang saya nak sampaikan. Betul saya orang semenanjung. Tapi saya punya brother, ginger, anak Sabah. Kita punya calon api-api, calon luyang. Mereka anak jati Sabah. Saya anak Seremban, tapi apa persamaan kita? Persamaan kita, kita anak Malaysia. Kita rakyat Malaysia. Baru ni saya cakap dalam kabinet. Perdana Menteri tanya pandangan. Ini isu hak 40%. Mau opil kata mau appeal. Saya secara terbuka saya cakap. Dalam kabinet saya cakap, saya bawa pandangan DAP. Saya kata isu hak 40% ini, kerajaan persekutuan tak boleh rayu, tak boleh appeal. Ini hak rakyat Sabah, hak negeri Sabah. Kita hormat. Boleh tanya Li Kang. Saya cakap dalam kabinet, saya kata kita sebagai menteri, kita ada tanggungjawab mau jaga kesatuan Malaysia ini mau jaga perpaduan persekutuan ini jangan bagi ada elemen-elemen nak pecahkan kita punya persekutuan ini federation ini federation ada 13 negeri ada tiga wilayah semenanjung sabah sarawak tiga wilayah ini mesti ada kesatuan dia tak boleh bagi pecah kalau kita tak berhati-hati ada orang ambil peluang dia pakai isu ini nak api-apikan sentimen rakyat Sabah. Kata federal tidak adil kepada Sabah. Dia nak pecahkan Sabah daripada persekutuan. Kita tak boleh biarkan ini berlaku. Kerana bagi saya, federation ini, persekutuan Malaysia ini sangat penting. Saya tahu bahawa harapan orang Sabah mau melihat pembangunan, mau melihat infrastruktur yang lebih baik, Mau ada kemudahan yang baik. Mau bekalan elektrik, jangan terputus. Mau bekalan air bersih, jalan raya jangan berlubang. Ini kita faham. Kita nak buat juga. Tapi hari ini ada orang cakap, oh federal tak bagi fund, tak bantu. Tapi mereka berpuluh tahun pernah jadi kerajaan, pernah jadi ketua menteri, pernah jadi menteri. Ada satu orang, bukan saja pernah jadi ketua menteri, pernah jadi menteri persekutuan berpuluh tahun. Menteri Pembangunan luar bandar lagi. Tapi jalan tak buat. Hari ini cakap banyak. Ada masalah serangkai dia kata. Tapi semua masalah ini dulu bawa ke kementerian dia. Jadi jangan kita terjerat dengan hujah-hujah seperti itu. Kita semua orang Malaysia. Kita berdiri sini, duduk sini semua anak Malaysia. Tak kira Melayu ke, tak kira Cina ke, tak kira Bajau ke, tak kira Bugis ke, tak kira Sabag ke, Semenanjung ke, kita anak Malaysia. Kita mahu Malaysia ini naik. Kita mahu Sabah juga naik. Kerana Sabah naik, Malaysia baru boleh naik bersama-sama. Kalau Selangor naik saja itu bukannya Malaysia. Maju bersama. Kita mahu Selangor maju. ...kita mahu Negeri Sembilan maju... ...kita mahu Pulau Pinang maju... ...kita juga mahu Sabah maju. Ini baru kita boleh lihat... ...Malaysia kita ini naik... ...nama kita. Sekarang kita ada peluang... ...kita punya negara... ...sudah harum nama dia. Baru-baru ini di Kuala Lumpur... ...semua negara ASEAN datang... ...sidang kemuncak ASEAN. Lepas itu bukan saja ASEAN datang... Amerika Syarikat pun datang. China pun datang. Afrika Selatan pun datang. Brazil pun datang. Satu dunia lihat negara kita. Kita punya nama sudah naik, sudah harum. Jadi sekarang kita mau naikkan lagi kita punya ekonomi. Kita punya ekonomi naik. Baru kita boleh bagi kehidupan yang lebih baik kepada rakyat Malaysia. Baru kita boleh lihat pembangunan negara kita seimbang. Jadi ini harapan kita. Ini message kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada hari ini tolong ambil mesej ini sebarkan kepada kawan-kawan. Kita jangan benci membenci antara satu sama lain. Orang Sabah jangan benci orang semenanjung. Orang semenanjung jangan benci orang Sabah. Kita mau sayang satu sama lain. Orang semenanjung kena sayang orang Sabah. Orang Sabah juga kena sayang orang semenanjung. Ini baru kita punya Malaysia aman dan damai. Boleh? Ini yang kita harap.